Sambutan Hari Malaysia merupakan satu tanda simbolik dan penghargaan di atas pengkabungan antara tanah Melayu, Sabah dan Sarawak. Hari untuk kita semua untuk mengukuhkan perpaduan, meningkatkan semangat nasionalisme dan rasa sayang demi mempertahankan kedaulatan negara kita. Hari Malaysia ialah disambutkan oleh rakyat di seluruh negara tanpa mengira kaum, agama dan pahaman politik. Melihat kejayaan Malaysia menganjurkan sukan kedua terbesar di dunia iaitu sukan Commonwealth, dan pada ketika itu saya amat beruntung kerana dapat mengikuti rombongan pihak sekolah pada ketika itu untuk menyokong pasukan Malaysia. Maso Bobos membanggakan aku sebagai tulen Malaysia nopo ngawa maso Dr. Mahathir Guhi It Malaysia Om Adadi Perdana Menteri Tolohing It Pointong Kapomo Gunan. Oginggo kio. Peluang untuk berkhidmat dalam projek Metro Mekah pada tahun 2018 dan 2019 merupakan satu perkara yang membanggakan saya sebagai seorang rakyat Malaysia. Ini menunjukkan tenaga kerja Malaysia mempunyai kualiti dan kemahiran yang diperlukan untuk berkhidmat di peringkat antarabangsa. Harapan saya sebagai rakyat Malaysia, setiap rakyat harus hidup bersatu padu dan jangan berpecah belah. Bila negara aman, rakyat dapat hidup dengan aman dan makmur. Utuhnya perpaduan kunci kejayaan negara Malaysia. Selamat Hari Malaysia. Selamat Hari Malaysia. Selamat Hari Malaysia. Selamat Hari Malaysia. Malaysia Dina Alwal Tuka. Selamat Hari Malaysia. Selamat Hari Malaysia diucapkan kepada semua rakyat Malaysia. Marilah kita bersatu di bawah satu bendera. Tidak kira bangsa dan juga agama.